Datuk Seri Bong Mokhtaruddin tampil menafikan dakwaan kononnya beliau antara 10 ahli Parlimen UMNO yang mengemukakan akuan bersumpah menyokong Presiden PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Makno berharap Kerajaan Persekutuan dapat main peranan bagi menyelesaikan isu bayaran sumber air mentah yang dituntut Kedah daripada Pulau Pinang. Tegas beliau, tidak wajar bagi Kedah yang terpaksa menanggung kos selenggara sumber serta aliran air sedangkan Pulau Pinang menikmati faedah serta keuntungan secara percuma. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia meminta Persatuan Seniman Malaysia Seniman kemukakan aduan kepada agensi itu berhubung filem kontroversi arahan penyanyi dan pengarah muzik Namawi. Ikuti Awani 745 dan astroawani.com untuk laporan penuh.